hukum pemakaian sarung kaki bagi wanita, bab ini khilaf. Adakah boleh saya ikut mazhab Hanafi dalam bab ini? Hal ini khilaf di kalangan para ulama. Majoriti para ulama menyatakan wanita kesemuanya aurat melainkan muka dan al-wajhu wal kaffan, muka dan tapak tangan. Muka dan tapak tangan. Adapun menyatakan muka wanita aurat seperti yang dipegang oleh sebahagian para ulama, ini adalah qaul yang dhaif. Pendapat yang dhaif. Kerana banyak hadis menunjukkan Nabi sallallahu alaihi wasallam mengenali wanita yang bercakap itu. Sebahagian hadis meriwayatkan tentang cantiknya wanita itu. Wa kana imra'atan hasna, dia seorang wanita yang cantik. Ada wanita yang datang bertanya, sahabat tengok cantik. Fudail tengok lama semasa haji, tengok seorang wanita yang datang, imra'atun ghamidiyah, yang datang bertanya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi pusing kepada Fudail. Anak sepupu dia duduk tengok lama, pusing. Abah kata macam pusing ni, Nabi kata tengok lama sangat. Menunjukkan wanita tu tak tutup muka. Kalau dia tutup muka, tentu dia tak boleh tengok. Dalam hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam At-Tirmizi dalam hadis Bilal, apabila seorang wanita lalu, Nabi SAW bangun dan masuk, dan kemudian Nabi keluar dalam keadaan baginda basah. Kemudian Bilal kata, ya Rasulullah, akana syait, wahai Rasulullah, adakah telah berlaku sesuatu? Nabi kata, marad bi fulana fawaqa'a fi qalbi syahwatun nisa, syahwatun nisa kan, fawaqa'a ala ba'da azwaji fakadhalika fafa'alu. Aku tadi ada si fulan tu, si fulanah, perempuan tertentu lalu. Hadis tak sebut nama perempuan itu. Dia lalu, maka telah timbul dalam hatiku ialah syahwat kepada wanita. Nabi kata, lalu aku pun mendapatkan sebahagian daripada isteri ku. Dalam sebahagian riwayat disebut, kamu pun kena lakukan yang demikian. Maksudnya Nabi ajak, bila kita tengok satu wanita lalu timbul syahwat, kita datangi isteri kita. Dalam sebahagian riwayat, Nabi mendatangi Zainab. Mungkin orang kata, Nabi pun nafsu ada. Mesti ada nafsu, lelaki. Yang masalah kalau lelaki tengok perempuan, aku tengok perempuan tak rasa apa. Itu masalah. Yang tu kita kena bawa pergi berubat lah. Kan? Tapi kalau dia kata dia tengok perempuan, dia berkenan, dia normal lah. Dia normal. Kita jangan cuba against tabiat yang Allah telah jadikan. Kalau dia kata, saya ni tengok perempuan apa pun tak rasa apa, dia pun tak boleh menikah lah. Jadi Nabi ni ajak, bila kita tengok perempuan, kita jangan segar, jangan tengok bini orang lupa bini kita, kan? Jadi kita tengok perempuan, kita dapatkan isteri kita. Nabi ajak dalam hadis tu. Ini normal. Sebab tu itu yang saya sebut, bila kita orang lelaki pun, dia tengok orang segar, balik tengok di rumah pun dah segar. Kalau dia tengok di jalan segar, balik di rumah menakutkan, jadi tak capai tujuan tu, kan. Tengok semua, tengok semua pakai semua cantik, balik rumah berkembang, berkembang rambut. Dia pun buka-buka, Allah, astagfirullahaladzim, alhamdulillah. Jadi tak apa. Tapi hadis ni menunjukkan Nabi kenai muka tu. Dia istidlal ya. Dia punya apa, tempat istilahnya, muka tu Nabi kenai. Menunjukkan tak pakai perdah lah. Menunjukkan tak pakai perdah. Itu yang nak sebut. Dalam mazhab Hanafi, dia bagi kelonggaran kepada kaki. Kaki lah, pergelangan kaki ke bawah ni, dia kadam, dia benarkan. Kerana dia kata benda ni susah. Macam mana nak tutup? Zaman sekarang dah stokin lah, kita kata dulu macam mana, kan? Zaman sekarang. Ini pendapat dalam mazhab Hanafi. Ibnu Taimiyah rahimahullah, marah geng-geng tu. Ibnu Taimiyah rahimahullah, dia kata kalau orang perempuan semayang tak tutup kaki, tak apa, boleh dimaafkan. Kerana kalau nak minta tutup kaki sentiasa jadi susah. Kerana nak tutup kaki, so dia, kita kena bayangkan perkataan ni pada zaman dulu, sah. Dia bukan ada stokin meri menjala ni, kan. Tapi kalau kita fikir, kalau kita boleh bertanya balik Ibnu Taimiyah. Tapi Ibnu Taimiyah di luar semayang, dia macam lainlah. Di luar semayang, dia kata muka dengan tapak tangan. Bahkan dalam qaul Hanbali, dia tutup muka. Okey. Dalam kalau kita boleh bertanya Ibnu Taimiyah, kita akan tanya, kalau dalam semayang susah, luar semayang lagi susah. Nak pergi berjalan, buat kerja pada zaman dulu,
isteri, macam isteri Az-Zubair umpamanya, tolong angkat biji kurma dan seumpamanya suami dia di ladang, lagi susah. Ini sebahagian orang habaq kata, isteri sebenarnya tak wajib apa pun sebagai tanggungjawab isteri, melainkan hanya tidur lah. Masak suami kena, jaga anak suami kena, kena dan duk cakap dalam TV semua, nyebabkan balik, so isteri tak buat apa, suami kita tak ada makan. Ustaz habaq lah, tak wajib apa, kira tidur lah. Kita kira tanggungjawab tak kata ni. Oh susah tu. Fatimah pun dia mengadu kepada Nabi, Nabi suruh dia subhanallah 33 kali, alhamdulillah alhamdulillah 33 kali, Allah akbar 33 kali, untuk meringankan kerja menggeser apa, mengisar gandum. Jadi kalau ada orang, kalau orang tanya saya patut pakai stokin, saya tak patut lah. Tapi kalau saya tengok orang tak pakai stokin, saya andaikan dia mungkin pegang qaul Hanafi.